Hak ni nak tanya masalah sunat fajar dengan sunat subuh tu hak tu leka ataupun lain. Allah. Dengan sebab ada orang kata sunat fajar tu lain dan sunat subuh tu lain. Ada kata lain, kita tanya hak lain hak mana. Ha, apa tanya sini ya? Ada nak tanya sini tu hak tu leka hak lain sebab ada kata lain. Kalau kau kata hak tu lo, jangan kau kata hak lain. Tanya hak lain tu hak mana. Mana sunat fajar, mana sunat subuh dah. Tengok. Hak tu lo ni. Namo semaya subuh. Tak kata kan? Zuhur, asar, maghrib, isyak dan subuh. Subuh masuk dia waktu mana? Masuk dia waktu fajar. Apa fajar? Fajar apa dia fajar nulah nak tubik cahaya putih baris di kaki langit sebelah balik tenang ah ha? Dengan serata tu fajar fajar mana cerah ada oya macam macam-macam dah tu fajar tu fajarat maka terpancarlah ia fajar macam tapi tak suka dengan macam dia tubik gitu dah. Ni cahaya dia tak kalau dia nak tubik dah. Tak pergi dekat dengan nak tubik. Cahaya dia tu kita sini nampak dah cerah putih. Ha tu fajar. Nah, ha ada pun fajar hak kazi tu dia nak mucung gitu. Dia nak mucung gitu. Hak tu duk kata ke sungguh nak cerah dak lagi Allah tu. Gelak gelik. Ha gelak gelik kata dia panggil fajar kazi. Macam juga tapi macam macam mucuk gitu. Lepas tu dia gelak semula. Hatu waktu imsak gelak semula. Lepas tu bila macam kali kedua macam dia rata gitu. Tak tengok dia naik. Tu fajar. Bila masuk situ masuklah waktu subuh. Masuk waktu subuh dah tu. Bila masuk waktu subuh, subuh tu ada hak sunat, ada hak wajib. Sebelum pada nak sembahyang wajib, sembahyang dulu sunat dua rakaat. Sunat apa orang ni? Sunat subuh. Lepas tu waktu mana? Fajar. Waktu Allah lah weh. Apa boleh nak niat Allah ku sembahyang sunat fajar dua rakaat. Ya. Allah ku sembahyang sunat subuh dua rakaat. Ya. Tak ada Allah akbar sunat fajar dua rakaat. Lepas tu orang semula Allah subuh dua rakaat. Waktu Allah dah. Itu dia. Huh.